Hi, welcome to YouTube channel Amat Larbsib. Don't make any sound. Shh. Kali ni nak makan lunch spicy KFC yang tersangat sedap. Makanlah. Bodoh lah. Kita try air Pepsi dulu. 2,000 years later. Okey, jom kita try. Sos cili. Spicy Lime KFC. Sedap. Masam-masam. Apa? Aku rasa macam Mamee. Macam makan. Tak payah makan dengan sos pun dah sedap. Cheesy wedges. Mashed potato. Okey, kali ni kita nak jawab soalan pasal crush pula, okey? Sebut 3 nama crush. Yang pertama, Noah Danish, Elina Haris. Yang ketiga, pernah tak luar perasaan dekat crush? Pernah lah, dalam kereta Nooi. Siapa tu? Tak ada dah soalan. So tak boleh jawab. Ciri-ciri crush yang pertama, comel. Kedua, sedap mata memandang. Dan ketiga, good attitude. Ada berapa crush zaman universiti? 1, 2, 3. 2 hours later. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time card. 5 orang. Termasuk dengan Hang buat video ni, Hang jemput aku, Hang saja nak perkenalkan aku kan. Baju dia dengan crush di mana? Dekat PD PD yang mana satu? Banyak sangat lah. Boleh tahan pedas juga kan? Sikit lah, tak pedas pun. Buat dinner dengan crush. Oh, benar. Dekat Cameron Highland. Dah tamat dah sesi jawab soalan pasal crush. Sekarang ni nak teruskan makan. Oh, sedapnya minum seorang. Okey, Spicy Lime KFC memang sedap. Tak pedas sangat. Masam. Tak payah makan dengan sos pun dah sedap. Yang penting aku tak jahit malam ni.
Excuse me, what? Cameraman, nak makan sikit. Nah. Okey, jangan lupa untuk tekan subscribe, like dan share untuk banyak lagi ASMR daripada YouTube channel Amat Larbsib. Okey. Don't make any sound. Shh.